Akoteya. Tak hanya I, namu rini awakku. Temaya. Aku mau beli iklik itu temaya. Main main belum setel ya. อังเนี่ยทีนี้อืมอะกะมาเวคั่วโป้ปล่อยอีกติ่มบ่ปูคั่วโป้ปล่อยอีกกะมาเวกว่าโลนี้ตะมาอะมากะรีนี่ก็จะใจอีตะมาเฟลาจะยาเฮ้ยน้องจ๋าคั่วโป้ปล่อยแกเลยอ่ะแลไม่วีอันกว่านี้พอปูนะแต่บ่พะยีได้เลย William, Namu mosa chala ceng. Muka bila ruah lah, dia nak ruah lah. Tak kira kira lagi? Hmm. Yang ni pah nak, tak kira lagi lah. Pah, aku cikgu ni nak ada betul-betul lah. Macam mana ya? Apa? Macam mana? Tiada. Tiada mana? Jauh tu eh. Mungkin ada. ก็มุบว่าแต่ไม่จะตามอ๋อเด็กก็ทุ่งบีมรู้เลยว่าเด็กของทัวร์ขันสีเปล่าอืมเด็กก็ขันสีไม่ใช่บีโต้จะมรู้น่าเอาตัวเข้ามาต่อหาจังมา
mata bokoh. Oh yeah, kita pelat dah bokoh mata bokoh ni ane. Hey Willy, tanya dah Wi, Wi pelat le? Ah, mana? Ini bapa ada buku macam tu, apa ya? Kau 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 cie, kau cie. Kau cie, tengok. Beri ni, Alwi. Ayam beri ni. Nomor beri, kau ya. Eh, beri kau ni dia ni. Nak buat apa? Kau cie. Ayah, kau buat. Buat apa? Kau kau kau, eh, siapa dia?